ilaha illallah. Ayah tadi dia cuma buka mulut saja. La ilaha illallah, lidah dia bergerak. Sebab kalimah lain tak boleh sebut dah. Tuan-tuan pergi dekat ayah tuan-tuan, ayah subhanallah, tak boleh sebab menemuncung. Sebab masa tu tak larat dah. Rak, siapa boleh tolong? Kita boleh tolong tuan-tuan. Bisik kat telinga ayah kita. Ayah, la ilaha illallah. Ayah tadi dia tak larat dah. La ilaha illallah aja boleh sebut. Kalau kita pergi ayah, Allahu akbar, tak boleh nak sebut. Allahu akbar, silap-silap dia sebut-sebut mati terus. Yang boleh sebut apa? Buka. La la la. La la illallah. Kita bisik kat telinga. Rak wa dhanna annahu al-firaq. Pada ketika itu siapa tak boleh. Wal tafati saq. Masa tu berselisih ni urat tangan kaki ni dalam keadaan kejang. Tak boleh nak angkat dah, duduk macam ni lah. La la illallah. Tapi masa hidup tak pernah sebut. Di saat nak mati tak boleh sebut. Sebab tu masa hidup kena sebut dah. Tuan-tuan try buka mulut tengok. Ha. Ha sebut. Ha nak mati tu. Tapi kau boleh tengok mati je lah. Bagi lepas raya lalu mati ya. Kan. Tapi yang tu kalimah boleh sebut. Kalau boleh masa duk dengar ni kan, hati tu main lah. La ilaha illallah. Tak payah buka mulut, hati main. Tarik nafas je. Sebab apa tuan-tuan? Setiap anggota kita ni, semua ni ialah makhluk Allah. Mata kita berzikir tuan-tuan. Sebab dia makhluk Allah. Mulut kita ni walaupun kita tak berzikir, tapi mulut kita ni dijadikan oleh Allah. Dia hamba juga. Dia berzikir, telinga berzikir, kan? Jantung kita ni tuan-tuan, jantung ni berzikir. Darah kita, tapi orang yang memiliki jantung darah, dia tak ingat Allah. Sebab dia ni tuan-tuan diciptakan oleh Allah. Malu tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan jantung kita ni berzikir, beringat Allah. Sebab dia dibuat oleh Allah, dicipta oleh Allah. Kita yang memiliki jantung darah, kita tak lisanun zakirun. Zikir. Zikir bang, kakak. La ilaha illallah. Yang kedua apa zikir? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jangan tinggal. Kerana apa? Man salla alayya. Siapa selawat dekat Nabi wahidatan sekali. Sallallahu biha. Sallallahu bihi ashran. Allah selawat kat dia 10. Jadi tuan-tuan sambil duduk saja-saja kan. Ayat ahad ni. Tak tahu nak buat apa. Buat tasbih jangan tinggal dalam zikir. Zikir kena pegang buat tasbih. Kalau tuan-tuan hitung dengan jari, dia lena. Tuan-tuan duduk. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Bukan kira ni. Untuk apa? Supaya tak lena. Kalau dengan jari lena, tapi kalau buat tasbih, la ilaha illallah, la ilaha, tiba-tiba kita lena, buat tasbih jatuh. Bila jatuh kita sedar, ambil balik, sambung balik. Atau pun pakai yang digital tu. Digital yang ada lampu LED tu kan. Tuan-tuan tekan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kan. Tapi tu lah berhenti, kita tahu oh berapa. Kalau buat tasbih tak kira. Tak tahu berapa. Tapi yang digital tu kita tahu. Oh, sebab apa? Sesiapa yang berzikir menyebut la ilaha illallah sebanyak 70 ribu kali, Allah haramkan dia daripada api neraka. 70 ribu kali. Dalam hidup kita ni umur 30 ada. Ada 40, ada yang 50. Saya 51. Agak-agaklah ibu dan ayah, abang dan kakak, pernah tak kita completekan 70 ribu? Ada tak? Kalau tak ada, sekarang kena buat. Kerana apa? Kalau siapa yang umur panjang 70 katalah, itu untunglah. Sebab apa? Sebab umur panjang. Kalaulah sehari dia 10. Sehari 10 sudah. Mestilah ada mungkin dia pernah sebutkan la ilaha illallah 10 kali. Kalau 10 kali, sebulan berapa? 10 kali 3, 300. Betul tak? Kalau 300, setahun ada 12 bulan. 300 kali 12, berapa? 3 kali 12, 3,600. 3,600 setahun. Kalau dia hidup selama 70 tahun, katalah dia berzikir ketika umur 20. Ini malasnya orang ni. Yang tak pernah pergi majlis tahlil. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 50 tahun. 50 tahun, ingat tak? Setahun 3,600. 10 tahun 36,000. Kalau 5 tahun, 36,000 kali 5. Tuan-tuan kira tengok, aku pun lemah matematik ni. Berapa? Kan? 36 dah 60 72. 72 campur 72 100 148 campur lagi 36, masya-Allah jamin syurga dah. Itu baru sehari 10 kalau umur 70. Sebab tu kalau pakcik-pakcik yang 70 jamin syurga dah. Maksud dia 160 lebih lah. 160,000. Ini Nabi kata 70,000 lah. Itu kalau sehari 10. Cuba bayang kalau kita sehari 1,000 kali. Dia boleh pilih mana syurga yang dia nak masuk. Dahsyat tak?
Sebab tu ini mulut kita ni jangan lupa la ilaha illallah, jangan lupa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang ni kena zikir selalu. Sebab apa? Muhammad ini kita boleh guna untuk syafaat dia esok di akhirat. Saya pernah sebut tuan-tuan, hebat tak hebat Nabi Muhammad, ketika kita nak mati pun boleh dapat syafaat kalau kita selalu selawat kat dia. Pernah ada seorang ulama nama Sufyan Uyainah. Sufyan Uyainah ini ialah guru kepada Imam Syafi'i. Satu hari tuan-tuan, Sufyan Uyainah ni sedang tawaf. Dia tawaf-tawaf, tengok-tengok ada seorang anak muda. Anak muda ni tawaf dengan dia, duk ikut. Dia ingat anak muda ni kenal, rupanya anak muda ni tak kenal. Tapi dia duk ikut Sufyan Uyainah ni. Sufyan Uyainah ni tengok anak muda ni, dia tawaf, dia selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala, duk selawat saja. Sebenarnya kalau kita tawaf, dia ada doa-doa yang Nabi ajar, disebut doa yang maksur. Kan tuan-tuan tengok kan, maksurat ada tak? Tuan-tuan tengok, ada buku kecil kan, maksurat. Maksurat tu doa yang termaktub di dalam Quran yang Nabi baca. Dan doa ketika tawaf juga ada doa. Tapi anak muda ni, dia tak baca doa yang Nabi suruh baca. Dia selawat, dia selawat, selawat. Sampai round ketiga, selawat juga. Habis selawat, dia sembahyang. Sembahyang sunat tawaf lah. Sebelah Sufyan Uyainah. Sufyan Uyainah ni kalau tuan-tuan nak tahu, seorang alim hebat. Cukup alim tuan-tuan. Guru kepada Imam Syafi'i. Habis-habis tuan-tuan, dia sembahyang. Sufyan Uyainah tanya anak muda ni, "Wahai anak muda, kenapa aku tengok kamu tak baca doa yang Nabi baca? Kenapa kamu selawat?" Dia pun tanya, "Wahai pakcik." Dia tak kenal Sufyan Uyainah. Rupanya Sufyan Uyainah ni seorang tok guru hebat. Macam tuan-tuan lah kan, masuk masjid, "Tu siapa kuliah? Ustaz Abdul Akhiri." "Siapa? Tu korang ajak tu tak kenal aku tuan-tuan." Macam ni lah tuan-tuan. "Siapa ni?" dia kata. "Saya Sufyan Uyainah." "Sufyan Uyainah siapa?" "Saya guru." "Oh," dia kata, "guru hebat ni. Hak dalam YouTube," dia kata. Ha, lebih kurang macam tu kan. "Hebat ni, masya." "Saya ni," dia kata, "tahun lepas saya datang dengan ayah saya. Ayah saya ni, dia tawaf semua dia selawat. Dia tak baca doa. Akhirnya habis dia tawaf, dia solat sunat tawaf. Lepas sunat tawaf, dia lemah-lemah-lemah, dia jatuh. Dia jatuh, saya reba kepala dia. Tengah reba tu, ayah saya memandang ke langit, kemudian dia meninggal. Ayah dia mati atas reba dia. Bila mati, dia kata, saya duk tengok ayah tu, tiba-tiba wajah dia dengan kaki ni, daripada kaki bertukar jadi hitam. Hitam-hitam-hitam, wajah hitam. Hitam metaliknya. Hitam, orang utara kata belegam. Hitam tau. Kalau hitam panggil apa? Hitam meletet. Hitam apa? Belegam. Kami orang utara panggil hitam meletet. Tapi kalau mamak dia panggil hitam metalik. Hitam-hitam. Bila hitam, saya tengok wajah ayah, badan ayah hitam, saya menangis. Menangis dia tak. Tengah duk menangis tu, tertidur. Saya tertidur. Tiba-tiba dalam tidur itu saya bermimpi. Datang seorang lelaki bercahaya wajah dia. Tiba-tiba lelaki itu duduk di sebelah ayah saya yang meninggal. Dalam keadaan tubuhnya hitam. Tiba-tiba lelaki itu mengusap daripada kaki sampai ke kepala. Bila dia usap saja, tiba-tiba wajah dan badan ayah saya bertukar cahaya. Bercahaya. Bercahaya, dia kata. Lalu saya tanya, "Siapa saudara?" Lelaki itu kata apa? "Wahai saudara," dia kata, "ayah kamu ni masa hidup, dia banyak selalu buat maksiat. Betul atau tidak?" "Betul," dia kata. "Tetapi walaupun dia buat maksiat, dia selalu selawat kepada aku. Maka aku datang memberi syafaat dekat dia. Akulah Muhammad Rasulullah." Kerana apa tuan-tuan? Rupanya ayah dia ni masa hidup buat maksiat. Tapi buat maksiat pun selawat dekat Nabi. Macam kita kan. Jahat-jahat juga. Tapi selawat-selawat juga. Ada yang jenis tu pun ada kan. Jahat-jahat buat tapi semayang-semayang juga. Jenis tu pun ada kan. Dia ni jahat-jahat tapi selawat tak pernah tinggal. Bila selawat tak pernah tinggal, rupanya Nabi datang tuan-tuan. "Oleh kerana bapa kamu ni selalu selawat kepada aku, aku datang memberi syafaat ke dia ketika dia meninggal." Nabi datang tuan-tuan bagi syafaat. Tambahlah tuan-tuan, kalau masa hidup ni kita duk selawat dekat Nabi. Tuan-tuan tengoklah orang yang selawat dekat Nabi ni, doa dia mustajab tak? Kak, kalau nak mustajab doa, kak minta macam mana? Bertawasul. Kita boleh bertawasul. Kalau tuan-tuan baca dalam Riyadhus Salihin, bagaimana tiga anak muda, dia duduk dalam gua. Masuk-masuk gua, tiba-tiba gua tu jatuh. Mereka terperangkap dalam gua.
Macam mana mereka nak keluar? Mereka bertawassul. Boleh bertawassul dengan amalan. Macam mana tuan-tuan? Ada anak muda ni kata, "Ya Allah, masa hidupku ya Allah, aku ni banyak harta. Satu hari ada pekerja aku ni kerja dengan aku. Tiba-tiba dia berhenti. Aku simpan duit gaji dah. Kemudian aku beli kambing, aku beli banyak-banyak-banyak-banyak. Kemudian pekerja tu datang semula. Mana duit gaji aku? Aku bertunjuk, semua kambing ni kamu punya." Toweh anak muda ni ambil kambing tu belah, tak bagi apa pun. "Aku bagi ya anak muda ni keranamu ya Allah. Buka pintu gua ni. Dengan izin Allah pintu tu terbuka." Kerana apa? Bertawassul dengan amalan. Tuan-tuan boleh, kalau tuan-tuan nak minta, bertawassul dengan amalan. "Ya Allah, aku selalu selawat kepada Nabi-Mu ya Allah. Ya Allah, kau bukalah pintu anak aku ni, awaklah degil sangat." Boleh tuan-tuan, dengan amalan. Kemudian tak boleh lagi, tak boleh keluar lagi. Anak muda ni kata, "Ya Allah, aku masa hidup ya Allah, ada seorang perempuan, aku berkenan dengan dia. Tiba-tiba aku nak mengajak untuk melakukan persetubuhan." Dia kata apa? "Kamu tak takut Allah kah? Akhirnya aku tinggal perempuan ni. Kalaulah aku tinggal perempuan ni kerana mu ya Allah, buka pintu gua ni." Tengok dengan amalan dia. Tiba-tiba pintu gua tu terbuka. Tak boleh keluar lagi. Anak muda yang ketiga. "Ya Allah, satu hari aku pergi ke hutan balik. Aku bawa balik kayu. Tiba-tiba aku tengok mak aku dan ayah aku telah tidur. Aku bawa susu nak bagi dia minum. Mak ayah aku tidur. Aku tak sempat bagi minum. Sedangkan anak aku, isteri ku minta nak minum susu. Aku tak bagi," dia kata. "Kerana apa? Aku mengutamakan ibu dan ayah aku. Tiba-tiba ibu dan ayah aku jaga. Aku bagi dekat mak ayah aku. Kerana ikhlas. Kalau kena ikhlas ni ya Allah, buka pintu gua." Tiba-tiba pintu gua terbuka. Dia orang boleh keluar. Sebab tu tuan-tuan, kita boleh bertawassul dengan amalan kita. Kakak, kalau kakak ada masalah dengan suami, doa macam ni. "Ya Allah, dengan Nabi-Mu aku selalu ya Allah berselawat. Kalaulah aku selawat ni ikhlas kemana-Mu ya Allah. Ya Allah, bukalah pintu hati suamiku ni ya Allah. Hari raya ni tak tahu duk bergaduh ni, nak balik tanah ke sini ni. Ya Allah, lembut hati dia." Try doa. Doa insya-Allah. Bertawassul dengan amalan kita. Saya pernah tuan-tuan duduk dalam raudhah. Raudhah ni tempat mustajab doa. Tuan-tuan sebenarnya, tuan-tuan selalu duduk dalam raudhah tapi tuan-tuan tak tahu. Manakah raudhah tuan-tuan? Orang yang duduk dalam majlis ilmu ialah taman syurga. Ini raudhah. Tapi kita ada kata, "Ish, aku nak pergi Mekah ni, nak pergi raudhah." Ni raudhah tuan-tuan. Orang yang duduk dalam majlis ilmu namanya taman syurga. Orang yang duduk dalam raudhah ni disebut nazalat alaihimus sakinah. Allah turun padanya ketenangan. Orang yang duduk dalam majlis ilmu tenang. Tenang tuan-tuan. Tuan-tuan tak boleh lena, duduk dalam majlis ilmu, lena. Tu nama tenang. Tuan-tuan, ni raudhah. Saya duduk raudhah tuan-tuan di Madinah lah. Raudhah tuan-tuan, kalau siapa yang tahu, tempat mustajab doa. Bukan tempat solat, tempat solat juga tapi mustajab doa. Kalau boleh banyak doa. Macam mana? Saya doa bertawassul dengan Nabi. Saya duduk tu, Nabi dah sebelah. "Ya Allah, aku berada dalam raudhah ini, taman syurga ya Allah. Ya Allah, sebelah ini kekasihmu Muhammad Rasulullah. Melalui kekasihmu ya Allah. Ya Allah, aku nak minta 10 perkara ya Allah. Makbulkan ya Allah." Saya minta 10 perkara. Balik-balik kakak abang, Allah makbul doa saya 9 perkara on the spot. 9 perkara. Satu lagi ya belum. Tahu tak apa dia? Bukan menikah seorang lagi. Dah. Dah. Ha, menikah tu pakai dak dah tuan-tuan. Bini aku menggerunkan. Memang tak ada harapan lah tuan-tuan. Hak jenis ceramah pam-pam-pam bini satu lah. Hak mana ustaz? Kita kena bersyukur kepada Allah. 4 lah tuan-tuan. Tuan-tuan jaga. Hak mana ustaz hak seluruh tu? Selalu tuan-tuan tengok ustaz Jeffrey apa? Al-Muhammadiyan. Oh, 3 bini. Oh, hak jenis. Kita kena bersyukur. Ah, 3 lah tuan-tuan. Jaga. Hak jenis pam-pam. Balik bini ceramah kat saya pula tuan-tuan. Saya ceramah kat tuan-tuan, balik dia ceramah kat saya. Kan? Ni nak cerita tu, 9 perkara on the spot. "Ya Allah, aku nak ya Allah nak beli kereta." Ya Allah, doa bagi tinggi. "Mercedes ya Allah, minta Mercedes." Alhamdulillah dapat Camry. Tuan-tuan jangan doa, "Ya Allah, maybe jadi ya. Kalau maybe KE20 tuan-tuan." Minta bagi tinggi tapi jangan tinggi sangat. "Ya Allah, helikopter ya Allah." Tak ada. Susah ha? Gaji 1200 minta helikopter. Agak-agak lah kan. Saya minta apa? "Ya Allah, Mercedes ya Allah. Balik beli Camry cash." Tuhan bagi rezeki tuan-tuan.
Yang kedua apa? Ya Allah, aku ni duduk rumah sewa lama dah, ya Allah. Berpuluh tahun dah. Ya Allah, aku nak ada rumah sendiri. Balik saya buat rumah sendiri dengan duit KWSP. Saya kerja dengan cikgu, dapat semua duit, buat rumah sendiri dengan tangan saya dan kudrat yang ada. Ha, buat sendiri tuan-tuan, rumah orang tak percaya, buat rumah sendiri. Susun bata, ikat besi, buat sendiri dengan isteri saya. Beli mesin tu, mesin yang itulah, yang kuduk-kuduk-kuduk-kuduk-kuduk. Alhamdulillah, 2 bulan saya muka macam negro. Kira mak saya kata, ni Abdullah Khairi. Hitam tu tuan-tuan. Ha, gelap duduk tengah panas. Ni minta lagi, ya Allah, aku ada anak, ya Allah, 6 orang, bagilah anak aku hafal Quran. Alhamdulillah anak saya 6 orang hafal Quran. Saya minta lagi, ya Allah, anak mak aku ni dia ada 5 penyakit. Ya Allah, kau bagilah panjang umur mak aku. Allah panjangkan umur mak saya daripada 2006 saya doa. Dia mati 2017. 11 tahun Allah panjang umur. Saya minta lagi macam-macam lah, 9 perkara. Lupa dah pun tuan-tuan. Satu lagi ya belum. Yang satu tu pak, ya Allah, bagilah aku masuk syurga. Dan kalau aku nak mati, bagilah aku mati di atas tempat aku ceramah. Ni, minta mati atas ni. Tuan-tuan sebut amin. Tapi bukan sekarang. Ambil semangat tuan-tuan eh. Hari lain lah tuan-tuan. Minta masuk syurga, mati atas ni. Kalau tuan-tuan lah tengok saya mati, kalau atas ni, tuan-tuan ulang baliklah video saya ni. Mungkin perkenaan Tuhan tu. Kerana apa? Saya minta dengan bertawasul kepada Nabi. Sebab tu abang kalau nak doa, tawasul dengan Nabi. Ya Allah, aku pernah selawat kepada Nabi, ya Allah, 1000 kali setiap hari. Ya Allah, aku ada isteri, ya Allah, lembut isteri, hati isteriku, Allah lembut. Dengan apa? Ibadat kita. Pernah berlaku tuan-tuan, saya naik motosikal. Saya bangun hari tu subuh lewat sikit. Bangun-bangun ni maksudnya lewat lah. Kalau kata 6.55 nak habis, saya 6.50 baru bangun. Bangun-bangun solat-solat, terus pakai baju pergi kerja. Jadi lewat-lewat. Dalam hati ni, ya Allah, kalau lewat sampai ni tempat kerja ni, dahlah lewat tuan-tuan. Elok nak sampai pula, motor minyak habis. Sebab motor saya cikgu tuan-tuan, meter tu minyak ada tak ada sama ya. Dia tak bergerak. Rupanya anak saya ambil motor tu, dia naik, dia tak buh minyak. Saya ingat ada minyak. Naik, dahlah lewat. Tengok-tengok meter, ya Allah, minyak tak ada ni. Saya bertawasul dengan ibadat saya. Ya Allah, bagilah sampai, ya Allah, nanti aku punch card ni, merah ni, mesti masalah, ya Allah. Ya Allah, tadi aku solat subuh walaupun lewat, ya Allah. Tapi aku tak pernah lewat, ya Allah. Ya Allah, kalaulah aku solat subuh ni, ikhlas keranamu, ya Allah. Kau bagi sampai, ya Allah. Saya pun pejam mata, tak mau tengok dah. Memang meter tu macam tu dah. Dengan izin Allah, tuan-tuan. Elok-elok, tuan-tuan, sampai dekat pagar sekolah, mampus sungguh. Rupanya makbul doa tuan-tuan. Terus tolak. Pengetua kata, ustaz, kenapa tu? Minyak habis. Ustaz ni, meter tak tengok kah? Meter tak tengok apa? Meter macam tu ya. Memang tak bergerak dah. Rupanya bertawasul dengan ibadat kita. Bang, kakak, selawatlah. Kerana apa? Selawat ini tuan-tuan, doa mustajab. Doa mustajab. Kalau makcik tak percaya, try. Satu hari, 1000 kali. Duduk macam ni kan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sekejapnya tuan-tuan. Kalau pakai yang digital tu kan senang tengah tekan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli. Jaga. Oh, 16. Sambung pula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah sambung pula. Tak gila 6 pula. 300. Ha, sambung kan? Bagi cukup 1000. Bang, bagi cukup 1000, murah rezeki. Rezeki murah, doa mustajab. Insya-Allah tuan-tuan, niat pula. Ya Allah, kalaulah selawatku ini keranamu, ya Allah, aku nak sedekahkan pahala selawat ini untuk mak aku yang dalam alam barzah. Allah luaskan kubur mak kita. Dan mak kita tuan-tuan dalam kitab kata akan doa, ya Allah, panjanglah umur anak aku kerana anak aku ni selalu bagikan sedekah pahala untuk dia, untuk aku. Tuan-tuan akan panjang umur. Nak panjang umur tuan-tuan, tak payah abang pergi cari Tungkat Ali, tak payah. Makcik, kakak pergi cari Kacik Fatimah, tak payah. Selawat banyak-banyak. Kemudian niat pahala tu bagi kepada mak yang meninggal ataupun ayah yang meninggal. Ya Allah, aku selawat hari ni 1000 kali. Kalau pahala ni untuk aku, ya Allah, aku nak hadiah untuk mak aku. Aku nak hadiah untuk ayah aku. Untuk siapa-siapa yang rasa kan, pak saudara kita masa hidup tak pernah solat. Semayang pun kadang-kadang cukup, dekat-dekat nak mati baru solat. Kita tahu dah ni geng neraka punya geng ni kan. Tolong bila, mana nak tahu kan. Ha,
Ni dia orang akan doa, ya Allah panjangkan umur anak saudara aku ni supaya dia boleh doakan aku. Tuan-tuan, tu nama selawat. Yang ketiga apa? Zikir apa? Zikir subhanallah dengan tinggal. Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allah akbar, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kerana apa? Sesiapa yang menyebut lima zikir ini. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allah akbar, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kata tuan-tuan Nabi SAW dalam hadis kursi, dia kata apa? Siapa yang menyebut lima zikir ini, lima pohon syurga. Lima pohon syurga. Esok kita masuk syurga kan? Tengok-tengok lapang semua. Tak ada apa. Pohon pun tak ada. Tuan-tuan tak zikir. Zikir tuan-tuan, setiap ni subhanallah satu pohon. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allah akbar, la. Lima pohon syurga. Kalau sehari 100, 500 pohon syurga, tengok penuh ya. Pohon syurga ni jangan tanya tuan-tuan. Dia punya hebat cantik tak boleh bayang pohon di dunia ni. Sebab tu tuan-tuan, zikir ini ada cerita. Disebut dalam kitab Tanbihul Ghafilin karangan Abu Layth Samarkandi. Dia kata apa? Sesiapa yang menyebut subhanallah, ada cerita iaitu ketika mana malaikat yang menanggung arasy ada 9 orang. Kita nak sebut apa? 9 orang ke 9 ekor? Malaikat 9 orang kan? Ataupun 9 biji? 9 orang lah malaikat. Malaikat ada istilah apa? 9 orang kan? Kalau buah, biji. Malaikat 9 orang lah. Sebab malaikat ni dia tak ada. Dia tak ada apa tuan-tuan? Dia tak ada nafsu. Dia tak ada nafsu. Tapi Allah bagi dia, Allah bagi akal dan roh. Tapi dia tak ada nafsu. Nafsu tak ada bagi dia. Malaikat ni dia tanggung. Walaupun macam tu, dia tak larat. 8 orang menanggung arasy. Malaikat jumpa. Wahai Jibril. Sebab Jibril ni penghulu segala malaikat. Dia yang boleh direct bercakap dengan Allah. Wahai Jibril, tak larat nak tanggung arasy ni, nak buat macam mana? Jibril pergi jumpa, ya Allah, malaikat yang menanggung arasy tak larat, nak buat macam mana? Maka kata Allah kepada malaikat ni, suruh mereka menyebut subhanallah, nescaya mereka jadi kuat. Jadi malaikat arasy ni bila didengar tu, malaikat semua subhanallah. Malaikat kalau dia zikir sampai kiamat. Kalau malaikat sujud sampai kiamat. Kalau malaikat i'tidal sampai kiamat. Ini malaikat, sebab dia tak ada nafsu. Kita sujud, nafsu duk main. Awak lambat sangatlah Pak Imam ni. Pak Imam ni tak tahu ke aku makan banyak? Ni tadi minum 2 gelas air temikai. Sujud punya lama, air temikai duk keluar. Tam. Menitik air temikai. Jaga tuan-tuan. Tuan-tuan jangan duk minum air temikai banyak. Pernah berlaku tuan-tuan kampung saya, Tok Imam, dia hantam 5 gelas. Dia rokok, jatuh panjang tuan-tuan. Ni duk maki ni. Sebab nafsu. Tapi malaikat tak ada nafsu. Mereka dengar subhanallah, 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 subhanallah. Mereka zikir. Bila zikir, sebab tu kalau tuan-tuan bangun pagi, nak bangun, nak sahur tak larat, genggam tangan. Makcik genggam. Buat macam mana? Subhanallah. Kuat. Jangan pula bangun. Subhanallah. Memang tak larat lah. Terai genggam. Subhanallah. Kuat. Kita akan jadi rasa kuat tuan-tuan. Tuan-tuan, malaikat aras. Subhanallah. Subhanallah jadi kuat. Yang kedua, subhanallah, alhamdulillah. Alhamdulillah ni tuan-tuan, Nabi Adam. Roh masuk. Bila roh masuk, tuan-tuan, mula-mula apa dia? Mata akan terbuka, telinga akan mendengar, jantung akan bergerak. Bila bergerak tuan-tuan, jantung kita akan berhenti. Masa mana jantung berhenti? Bila kita bersin. Tuan-tuan, jantung kita akan berhenti. Jantung kita tak bergerak semua. Dia bergerak macam mana? Tapi ketika dia berhenti, masa mana berhenti? Kita bersin. Hashim. Tutup. Jantung jalan balik. Jalan. Nabi Adam kata apa? Alhamdulillah. Malaikat sambung, subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Sebab apa? Zikir yang disebut oleh Nabi Adam. Malaikat Jibril bila dengar alhamdulillah, malaikat Jibril sebut yarhamkallah. Sebab tu kakak, abang, kalau dengar orang bersin Hashim, alhamdulillah, kita kena jawab yarhamkallah. Orang yang dengar pula sebut yahdina yahdikumullah. Kemudian jawab ramai-ramai fa aslihu balahum.
Tuan-tuan orang Mesir jawab tak? Ini bersin. Ha? Hashim! Excuse me pula. Alhamdulillah, jantung berhenti. Dia jalan balik. Cuba bayang kalau bersin. Ha? Hashim tu tutup. Tak jalan terus. Kita nak jawab apa? Jawab dekat dia. Inna lillahi wa inna ilaihi raja'un. Mati lah tuan-tuan. Sebab tu bersin ni tuan-tuan. Dalam hidup kita, saya tak pernah dengar orang bersin selain daripada sebutan Hashim. Kerana apa tuan-tuan? Kerana ulama menceritakan hebatnya keturunan Nabi SAW. Nabi keturunan Bani Hashim. Untuk memuliakan keturunan Nabi, bersin Hashim. Tuan-tuan pernah nak bersin selain daripada Hashim? Tengah duduk semayang, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Hamad! Ada tak? Ataupun, Makcik Rokiah! Tak pernah dengar tuan-tuan. Tapi kalau dia bersin Makcik Rokiah, dia jadi imam, makmum gelak habis tuan-tuan. Pakai tak khusyuk dah. Sebab tu bersin Hashim. Hashim! Alhamdulillah. Imam jawab, makmum jawablah, Yarhamkallah. Lepas tu pakai dia jawab, Yahdina Yahdikumullah. Pakai tak habislah semayang tuan-tuan. Tapi boleh jawab, tak batas semayang. Ya. Hashim! Alhamdulillah. Tak batas semayang tuan-tuan. Kerana apa tuan-tuan? Malaikat dengar, malaikat sambung. Subhanallah, Alhamdulillah. Subhanallah, Alhamdulillah. Pernah berlaku tuan-tuan, saya pergi kat Yan Kedah. Masa tu pihak raya kecil Yan. Kan apa Tan Sri Azizan kan meninggal. Saya bagi kuliah ni lah, kuliah maghrib. Ada seorang pakcik tu, dia tak nak dengar kuliah saya tuan-tuan. Tengok muka dia macam jebon. Saya tengok dia marah saya. Rupanya Tuhan tunjuk cash tuan-tuan. Tengah duduk semayang dia bersin. Tapi bukan bersin Hashim. Tak bunyi apa? Dacing tuan keluar. Saya kata penyokong tegar ni. Sajalah wah tuan-tuan. Tak apa dah, kita dah okey dah perpaduan ummah tuan-tuan. Ini nak beritahu. Jaga. Subhanallah. Alhamdulillah. Subhanallah. Alhamdulillah. Kemudian apa? La ilaha illallah. La ilaha illallah ni tuan-tuan. Mereka buat patung Nabi Idris. Nabi Idris mati, mereka sembah. Lalu Nabi Nuh kata la ilaha illallah. Malaikat sambung, Subhanallah, Alhamdulillah, la ilaha illallah. Allahu Akbar. Nabi Ibrahim sembelih Nabi Ismail, diganti dengan kibas. Kibas tu sebut Allahu Akbar. Sebab apa? Dia akan dibangunkan, dihidupkan di syurga kibas. Tuan-tuan, lalu malaikat sambung, Subhanallah, Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Nabi tanya Jibril, apa zikir kamu yang kamu doa amal? Jibril ulanglah. Nabi tambah, la haula wala quwata illa billahil alil adzim. Allah kata, siapa sebut 5 zikir ini, 5 pohon syurga. Abang kakak, zikirlah sambil duduk dengar ni. Subhanallah, Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billahil alil adzim. Amal. Zikir ini. Okey, cukup. Lisanun zakirun. Apalagi dalam penghujung Ramadan ini. Jangan lupa. Quran. Baca dah lagi. Habis lagi. Jangan tanya baca dah lagi. Maksudnya habis dah lagi khatam. Sebab apa? Quran ini akan bagi syafaat kita. Iqra'ul Quran. Fa'innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabihi. Dia akan bagi syafaat pada orang yang bacanya. Saat syafaat dia nak mati. Saat syafaat dia dalam kubur. Saat dia akan berada di padang mahsyar, saat dia nak masuk syurga, Quran akan tolong. Sebab tu kalau boleh Ramadan ada lagi 8 hari kan. Kalau boleh 8 hari lagi. Tuan-tuan jangan tinggal. Quran bagi habis khatam. Makcik, berapa juzuk lagi tinggal? Alhamdulillah ustaz, tak banyak dah. Berapa? 30 ya. 30 tak baca langsung ah. Kan? Macam orang ada jumpa saya, ustaz, saya nak pergi umrah dengan ustaz lah. Ha, boleh jom? Sikit lagi tak cukup. Saya kata berapa tu? Ingat kalau sikit kita nak tambah lah. Dalam 6,900 dia kata. Yang tu bukan tak cukup, tak ada langsung. Jangan jawab macam tu kan. Ustaz, saya Alhamdulillah lah. Lagi 8 juzuk lagi lah. Alhamdulillah tu. Kan? 8 juzuk maksudnya 8 hari. 1 hari 1 juzuk lah. Alhamdulillah. Sebab apa? Quran ini hebat tak hebat. Dia bukan kalam Nabi SAW. Walaupun Nabi bercakap, tapi dia kalam Allah. Orang orientalis barat, mereka buat untuk bagi silap Quran. Ada di kalangannya mereka cetak ni tuan-tuan. Sebab yang cetak ni ada di kalangannya orang bukan Islam yang cetak. Kecuali di Madinah ada kelang pencetakan. Tetapi kelang pencetakan yang terbesar di dunia, tuan-tuan tahu di mana? Di Malaysia, Putrajaya. Tuan-tuan pernah pergi tak? Nasrul Quran. Tuan-tuan tak pernah pergi ya?
percetakan terbesar di dunia di Putrajaya. Ha, tuan-tuan tak pernah pergi. Allahu akbar, rugi tuan-tuan. Pergi dapat Quran free. Free tuan-tuan. Saya masuk dah 3 kali lah Nasrul Quran disebut tu. Kelang percetakan Quran terbesar di dunia di Malaysia. Alhamdulillah tuan-tuan, ada negara orang bukan Islam, depa hantar cetak. Orang bukan Islam dia buat bagi silap. Dia miss satu muka. Tapi Quran miss orang boleh tahu. Kerana apa? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Surah Al-Hijr ayat 8. Kami semuanya, kamilah yang menurunkan Quran, kami jaga. Dia orang buat bagi hilang satu muka surat ataupun huruf tambah waw ataupun alif, tapi Quran Allah jaga. Tak akan silap sampai sekarang sebab dia bukan kalam Nabi tapi kalamullah yang Nabi sampai melalui lisan Nabi. Sebab Quran ni turun tuan-tuan daripada langit, daripada Loh Mahfuz ke langit dunia wahidah dengan jumlah satu. Tapi daripada langit dunia kepada dada Nabi mutafariqah, satu persatu mengikut keadaan yang diturunkan oleh Jibril alaihissalam. Quran ini mukjizat. Mukjizat macam mana? Tuan-tuan hebat tak hebat, mukjizat yang ada pada nabi lain, nabi itu mati selesai. Contohnya mukjizat Nabi Musa disebut dalam Quran, wa auhayna ila Musa an alqil asaq, diberikan tungkat. Tungkat Nabi Musa mukjizat ni, dia pukul laut merah terbelah. Terbelah macam mana tuan-tuan? Kalau tuan-tuan tengok dalam sejarah, terbelah ni bukan terbelah jadi jambatan. Tak. Air itu laut, dia jadi macam tu. Ni air turun. Jadi dia orang melintas tu, air di tepi tu macam dinding. Tuan-tuan bayang ni air ni 100 kaki ni. Air dah turun, tapi turun cetek. Lalu Bani Israel dengan Nabi Musa jalan. Mukjizat. Dia pukul tungkat. Bila sampai hujung, Firaun sampai tengah. Ana rabbukumul a'la, aku Tuhan paling tinggi. Tengok, aku yang boleh belah. Nabi Musa sampai hujung, dia guna tungkat, dia pukul. Pukul tuan-tuan, air tadi dia cantum. Bukan jadi jambatan, air tu cantum. Pak kata, masa lalu tu tuan-tuan, Bani Israel kena lalu ni. Apa tapak Sulaiman, tapak Yusuf, tapak semua ada ni. Batu-batu ni kena lalu ni. Nak sampai hujung tu, bila air bercantum, Firaun nak berenang sampai atas tu, dia sebut lagi apa, aku beriman, amanna bi rabbi Musa wa Harun. Tengok Firaun ni dia mengaku tuan-tuan, aku beriman dengan Tuhan Musa Harun, tapi nyawa dah sampai sini dah, Tuhan tak terima dah. Akhirnya dia mati dalam kesesatan. Sebab tu tuan-tuan kakak, sebelum nyawa sampai dekat sini, nak buat apa sekarang? Bila dah dekat sini dah, ya Allah, van tu aku nak wakaf. Van tu nak wakaf, tak boleh tunai dah. Kerana apa? Van tu bukan dia punya dah. Sebab dia nak mati dah. Tak, duit dalam bank tu tolong derma semua. Waris tak boleh tunai. Kerana apa? Duit dalam bank tu bukan dia punya dah. Dia nak mati dah. Sebelum nyawa sampai sini, nak buat apa? Buatlah. Ni Firaun sampai sini dia sebut ni dengan lidah pasal, amanna bi rabbi Musa wa Harun wa ana minal muslimin, aku ni orang Islam. Tapi timbul tuan-tuan, mati, tak boleh buat apa dah. Tungkat Nabi Musa mukjizat, dia pegang tungkat dia kepada ahli syihir, dia baling tungkat tu jadi ular, makan habis ular yang kecil. Mukjizat Nabi Musa, tangan dia selok dalam poket ketika berada di Bukit Judi, dia angkat tangan bercahaya macam spotlight. Dia masuk terpadam balik. Nabi Musa mati, tungkat tu tak guna dah. Tangan Nabi Musa pun tak ada dah, habis. Sebab apa? Mati Nabi, habis. Nabi Daud tuan-tuan, dia tengok besi ni, dia pegang, lembut besi. Lembut besi, dia boleh bentuk nak buat apa pun. Macam tu ya. Macam kita main apa? Polistrin. Nak apa? Baju besi. Nak duit 10 sen. Itu dia. Nabi Daud mati tuan-tuan, anak murid dia nak bentuk besi, kena pakai api tembak. Tak boleh lah. Tak boleh warisi mukjizat kerana dia meninggal. Nabi Sulaiman, dia dengar burung bercakap, dia faham. Binatang bercakap, semua dia faham. Termasuk dia boleh kontrol angin. Angin tu dia boleh kontrol. Angin boleh datang kono. Punya dahsyat Nabi Sulaiman. Bukan saja boleh kontrol angin, boleh kontrol jin.
Sehinggakan pernah tuan-tuan, dia suruh buat ni istana Sulaiman Haikal tu, jin ni menyelam ni daripada bawah ambil batu naik. Rupanya Nabi Sulaiman mati dah, duk pegang tungkat. Jin tu naik, selam lagi ambil. Naik, selam. Sebab Nabi Sulaiman masih hidup, dia ingat. Rupanya Nabi Sulaiman mati dah. Tiba-tiba anak-anak makan tungkat tu. Makan-makan-makan reput, Nabi Sulaiman pun jatuh. Jin kata, bodohnya kami, ingat duk hidup lagi. Rupanya mati dah. Maka tak ada taat lagi kepada Nabi Sulaiman. Tak boleh kontrol lah. Tengok, Nabi Sulaiman mati, habis mukjizat. Tapi Nabi Muhammad, walaupun dia mati, mukjizat tu sampai akhir zaman. Apa mukjizat tu? Quran. Tapi ada di kalangan kita, tak boleh baca Quran pun ada. Rugi. Tolong belajar. Kerana Quran ni apa? Disebut, man qara'a harfan min kitabillah. Siapa membaca satu huruf daripada kitab Allah, falahu bihi hasanatun, Allah bagi kat dia satu kebaikan. Wal hasanatu, satu kebaikan itu, bi asyri amsaliha, Allah balas 10. La aqulu alif lam mim hasanatun, tidaklah aku baca alif lam mim tu satu kebaikan. Walakin alif harfun, lam harfun, min harfun. Maksud dia kalau tuan-tuan baca alif lam mim, 30 kebaikan. Tu dia. Dalam Ramadan Allah ganda 700 kali ganda. Sebab tu kalau boleh tuan-tuan, kita dalam Ramadan, alhamdulillah imam kita imam yang hafiz. Sini imam hafiz kan? Bagus, kita dengar Quran, pahala. Kalau tak boleh baca, dengar pun jadilah, buka radio. Dengarlah. Ni, kita dengar dia baca. Tapi ada viral baru ni kan. Satu imam tu tak baca langsung. Dia baca Fatihah ya. Yang dekat Indonesia tu. Yang dia semayang 2 rakaat 28 second. 2 rakaat 28 saat, bukan 28 minit, 28 saat. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Astaghfirullahaladzim. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. 2 rakaat 28 saat. Kalah Lamborghini. Orang tanya dia, Tuan Haji, macam mana semayang macam ni? Mana tomat ni lah? Dia kata, kami mewarisi daripada generasi dulu ni. Ingat, agama, kalau generasi tidak ikut agama, kena pegang agama, generasi tolak. Dia nak amal juga, tuan-tuan. Yang ni tertolak semahyang ni. Kerana apa? Makhraj huruf sebut tak betul. Waratilil Quran, tartila Quran ni kena baca berlagu. Kena sebut makhraj. Ni kena keluar dalam sebutan yang elok. Kemudian ada tomak ninah semayang. Ini Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Apa ni? Tapi satu lagi tuan-tuan, viral. Sembahyang terawih cepat juga. Tapi berlaku di Kuala Terengganu. Terengganu. Dia sembahyang macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dia baca elok semua. Tapi surah dia baca satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu akbar. Oh tuan-tuan, try amal. InsyaAllah, alhamdulillah, ramai jemaah. Sebab cepat habis. Boleh tak boleh? Boleh. Tapi tak sesuai. Tak sesuai untuk kita amalkan. Kerana apa? Kalau boleh bacalah. Kalau surah pendek tu bagi habis. Ni surah pendek pun dia baca satu ayat juga. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah habis. Waladhalin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu akbar. Makmum tak sujud, tak rokok. Kerana makmum duduk tunggu Allahu samad. Makmum ingat Allahu samad, rupanya Allahu akbar. Makmum, dia ni lupa. Tak sesuai. Kalau boleh, habiskan qul huwallah, bagi habislah. Kalaulah tuan-tuan tak boleh nak baca Quran hari ni, sibuk sangat, jangan tinggal qul huwallah. Kerana qul huwallah itu suku Al-Quran. Suku Al-Quran. Jadi kakak kalau malas sangat, baca 4 kali. 4 kali, khatam Quran. Boleh? No? Malas nak baca? Qul huwallahu Allahu samad. Pernah berlaku tuan-tuan, ada 3 anak muda. Dia tengok, anak Pak Imam tu punya segak. Rupanya tuan-tuan, Pak Imam ni bagi tahu, siapa nak anak saya, mesti hafal Quran. Orang hafal Quran tak ada. Tapi ada 3 anak muda ni, kira bolehlah Quran ni. Dia kata daripada tak ada langsung, boleh lah kita try tengok. Kukutlah kita dapat. Anak muda ni pergilah. Pak Imam, ya, ada apa?
Kami tiga orang ni nak try. Kukulah Pak Imam berkenan. Kami nak meminang anak Pak Imam. Oi, tiga-tiga meminang mana boleh? Seorang boleh lah. Dah, kami try tengok. Kukuk boleh. Dia kata kalau nak minang anak saya, kena hafal Quran. Boleh lah, try. Rupanya dia orang ni bukan hafal pun. Tapi dah tak ada sangat dah. Tak ada rotan, akar pun jadilah. Jadi try. Pak Imam kata, okey. Yang pertama ni, kawan ni menggigil lah. Nak tanya soalan apa ni? Pak Imam senang lah. Nama apa? Pak Imam kata, nama saya Asri. Ha, Asri? Baca Wal'as. Kawan seronok lah. Wal'as innal insana lafiq. Sampai habis. Rupanya yang kedua, tuan-tuan, nama Anas. Dia kata, alhamdulillah. Mesti qul a'udzu bi rabbin nas. Dia kata. Elok habis Wal'as, dia pun tanya. Ni yang kedua nama apa? Saya nama Anas. Ha, Anas qul a'udzu bi rabbin nas. Dia kata. Kawan pun baca. Rupanya yang ketiga, muka pucat. Rupanya yang ketiga, nama Yasin. Dia kata, mampuslah aku. Dia kata. Aku Yasin mana hafal? Elok habis yang kedua dia tanya, ni yang ketiga nama apa? Terus dia sebut, saya nama Yasin. Tapi orang kampung panggil Kuluhu, dia kata. Yang tu nak pelepas diri, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, kalau tak boleh baca Quran makcik, baca Kuluhu. Kuluhu Allah. Baca 4 kali. InsyaAllah khatam Quran. Quran ni hebat tu, tuan-tuan. Tapi kita ni tak mau baca. Kerana apa? Mukjizat. Dan Quran ni lagi dibaca, dia tak pernah jemu. Kerana apa? Dia ada 25 juta kalimah. Quran 25 juta kalimah. 25 juta kalimah. Dia ada 114 surah. Dia mempunyai 6,666 ayat. Dia mempunyai 30 juzuk. Kita baca tak pernah jemu. Pernah tak tuan-tuan baca Fatihah jemu? Tuan-tuan hidup 50 tahun. Saya 51. Saya baca Fatihah jemu. Imam baca-baca. Hari ini jemu baca Fatihah. Tiba-tiba dia solat maghrib, dia nak baca surah Yasin. Oh, ini malas baca Fatihah, bubuh Yasin. Pakat balik habis, tinggal Pak Imam ya tuan-tuan. Tak pernah jemu. Tuan-tuan baca Fatihah jemu tak? Dan hebatnya Quran ini, setiap dibaca ada tilawahnya. Ada lagunya. Ada lagu tuan-tuan? Ada boleh buat lagu bayati. Ada lagu nahwan. Ada lagu sabah. Ada lagu sika. Ada lagu ras. Ada lagu hijaz. Ada lagu jiharkah. Tu ada orang baca tu. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Tu ada lagu je, bayati. Ada lagu qarar. Ada nawa. Ada jawab. Ada jawabul jawab. Ada tabaqat dia. Ini kaedah baca Quran. Sebab tu Quran ni tuan-tuan, dia tak akan boring. Sebab orang buat lagu. Ada lagu dia. Bukan saja lagu tuan-tuan. Saya ada tujuh lagu. Saya tak tahu lagu. Yang saya tahu 3 lagu ya. Yang pertama, ras. Pederah. Yang kedua, nahwan, tak ketahuan. Yang terakhir, jiharkah, jerekah. Yang tu aku tahu tuan-tuan, yang lain tak reti ya. Tapi alhamdulillah ada lagu tuan-tuan. Lagu ni mengikut kaedah ni 7. Sebab tu walaupun ada lagu, tetapi ada orang baca mengikut syekh yang baca. Contohnya dia baca apa? Sudais. Kita tak pernah jemu tuan-tuan. Sudais bacakan Alhamdulillahirrabbilalamin. Tidak. Ada baca Masri. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Tidak. Tak pernah. Tuan-tuan, itu Fatihah saja. Ada yang baca tuan-tuan ikut qiraat. Ha, Fatihah ada qiraat. Qiraat sab'ah, qiraat 7. Ada yang qiraat 10, qiraat 10. Ada yang qiraat 14, 14. Macam kita qiraat Asim Al-Sufi daripada Haf. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Itu biasalah. Kita orang Malaysia Haf lah. Tapi ada orang baca qiraat diriwayat daripada Qalun. Sebab tu tak pernah jemu. Baca macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nampak dia pendek. Itu Qalun. Maliki yaumiddin. Sampai ihdinas sirat. Ada baca zira. Sepatutnya apa? Ihdinas sirat. Ada orang baca ihdinas sirat. Sin, sin, sin. Boleh itu khiraat. Ikut riwayat. Ihdinas sirat. Ataupun alaihum. Itu khiraat. Alaihimu. Semua itu khiraat.
Hebatnya Quran tuan-tuan. Sebab tu ada orang dengar Quran tak pernah jemu. Tuan-tuan jemu tak? Tak pernah. Macam kita lah duk cerita kan. Kita sendiri orang Melayu pun tuan-tuan, Allah khiraat macam-macam. Pernah tuan-tuan Quran ni hebat tak hebat? Ada orang pergi Mekah. Dia Quran dia baca. Kira dia boleh lah. Satu hari dia nak pergi beli barang dekat kedai Arab. Dia belagak nak cakap Arab. Dia tak tahu cakap Arab. Dia pipi. Dia tengok kam min fi'atin. Oh kam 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 berapa? Dia tahu ni berapa. Dia pergi. Syekh kam. Arab tu ingat dia boleh cakap Arab. Dia pun hadza khamsarial, khamsarial. Arab tu tunjuk khamsarial, maksud dia 5 rial. 5 rial dia nak minta kurang. Dia boleh guna. Dia pun macam mana nak minta 4. Dia pun teringat usalli fardhal asri raka'atin. Arba'a raka'atin. Oh, arba'a raka'atin. 4 kan arba'a? Arba'a. Arab kata arba'a. Okey. Betul dia kata. Lepas tu dia tanya pula, sikat tu sikat. Kam sikat tu. Arab kata arba'a. Ya, Arab tu kata arba'a. Dia nak minta 3. Usalli fadl maghribi salasa ruk'atin. Ha, salasa. Salasa, salasa, salasa. Arab tu kata okey. Ha, dia kata, alhamdulillah. Satu lagi dia ambil cepik buku. Kam, Arab tu kata salasa. Dia nak minta 2. Mana ni? Usalli fardhu subhi raka'ataini. Raka'ataini. Arab kata bukan raka'ataini. Kalau wahid 1, isnan 2. Isnan lah isnan ataupun riyal lain 2 ringgit. Dia pergi minta raka'ataini. Arab tu kata bodoh, dia kata aku boleh cakap Melayu, dia kata. Sebab tu tuan-tuan, Quran ni hebat. Macam itulah juga tuan-tuan, kita kalau bercakap Quran ni ada warattilil Quran tartila. Quran ni ada tartil, ada lagu. Kena ada lagu baca. Panjang pendek kena sebut. Ni ada kita ni Allah, baca ikut suka ya, panjang pendek. Bila panjang pendek tak betul, makna berbeza. Macam kita bercakap lah. Kita sendiri pun ada macam-macam qiraat, betul tak? Orang Melayu kita ni, tuan-tuan berbagai ni. Siapa sini orang Kelantan? Kelantan. Kelantan ada tak? Tak mengaku eh. Balik kampung habis dah. Orang Kelantan dia cakap apa? Dia kecek Kelantan. Demolonita sumpah mula. Ha, tu kecek Kelantan kan? Pernah tak tuan-tuan dengar lagu ni? Anak bujet tak jenek, mak pok kata jenek, lemu jatuh tengah jalan, mulut kumat kumik, jatuh jelek dia jelek, pakai duk mengelak kukik-kukik. Tuan-tuan pernah dengar lagu tu? Oh, zaman saya seronok lagu tu. Itu khiraat Kelantan. Bahasa Melayu juga. Kalau Terengganu, makang, ikang, tambang, tepi, pinggang, semua ji. Tapi kalau Rusila, dia tak sebut Rusila. Nak pergi mana? Rusila. Wah, wow, beza tak? Itu khiraat. Kalau Johor, kita nak pergi ke mana? Lama tak jumpa. Oh, cakapnya tu lembut, ya orang Johor. Sebab tu, dia orang tak boleh terima ceramah saya, orang Johor. Sebab saya kasar. Dia tahu ustaz ni ceramah, menjerit-jerit. Oh, dia orang kan cakap lembut. Ustaz nak ke mana? Ha, itu yang bini 4 kan? Slow, tuan-tuan. Oh. Saya pam-pam-pam. Bini 1 lah, tuan-tuan. Kan? Datang depan sikit. Melaka. Melaka khiraat dia. Jumpa-jumpa. Lahabau. Korang ngajau. Ular tepi pagau. Semua. Maki dulu orang Melaka. Sebab tu kan, baru ni syarikat tuan-tuan nak beli Huawei. Kerana Huawei tuan-tuan dah nak tutup dah. InsyaAllah akan dibeli oleh syarikat di Melaka. Ditukar Huawei jadi Hawau. Saya telefon tuan-tuan nak ceramah di Melaka. Assalamualaikum. Pakcik dia telefon. Ustaz. Ustaz kat mana? Saya kata jalan tak apa lancar. Tak apa jalan jam. Oh, dia kata jalan tak lancar. Saya kata kurang ajar pakcik ni. Rupanya lancar tu tak lancar. Saya ingat dia maki saya lancar, kurang ajar. Rupanya bahasa orang Melaka tu khiraat. Entah jangan duk sebut entah marah. Ya, Negeri Sembilan. Negeri Sembilan ada bahasa dia. Bahasa macam mana? Apa apa? Apa kena jang termenung aja? Ah tu jang kan?
Itu bahasa orang Negeri Sembilan. Pernah saya bawa seorang pakcik Negeri Sembilan, dia pergi dengan bini dia. Pergi tawaf, dia badan kecil je, jalan punya laju. Tu. Bini dia macam penguin. Itu lah, kan? 82, sama lah ya, tuan-tuan. Tak ada pinjang lah. Saya kata, pakcik laju sangat. Nu, isteri pakcik tu slow, macam mana? Milah, kau pegang ikan dia ni kuat-kuat, jangan kau lepas, dia kata. Kalau kau lepas, susah dia. Dia takut bini dah hilang. Bini dah pun pegang lah, tuan-tuan. Dia jalan laju, bini dia tarik. Laju, tarik. Tarik, terlucut. Dia duduk jalan lagi. Apa kau nak, soju apa bawah apa pun tak ada dah. Itu khiraat orang Negeri Sembilan. Datang bawah sikit, atas. Johor, macam tuan-tuan Selangor ni macam-macam. Kelantan ada, Terengganu ada, dia jadi campur. Selangor ni dia berbilang bangsa dan berbilang khiraat, tuan-tuan. Sebab tu dia orang di Selangor ni duduk macam-macam. Kadang-kadang imam masjid Kelantan, makmum siap orang Kedah. Betul tak? Macam sini kan? Imam sini mana? Terengganu, siap Kedah, Bilal, Kedah juga. Apa kira Kedah Terengganu yang lain mana ni? Kita tak payah jadi makmum tuan-tuan. Betul tu, dia berbilang. Kan? Kalau pergi utara jaga. Macam-macam khiraat. Ui, lama tak jumpa. Tu yang belah nakar. Ui, ni kopi apa ni sedap ni. Tu nakar. Nakar kalau dia cakap, kita pi bilik A. Bilik A tu bilik A. Bilik A tu bilik air. Tu belah-belah Sengok, belah Bali pun disebut bilik A. Pernah ceramah tabung haji dekat Bali. Okey jemaah, habis kursus, tunggu bilik A. Bilik A ya? Tengok-tengok jemaah baling semua dalam bilik air. Depa ingat bilik air. Bilik A. Tak tu day tau pada. Tak tahu lah weh. Mak Saleh datang. What is the day for today? Tak tu day. Tu khiraat. Khiraat orang baling. Kalau utara sikit, apa nama, lagu mana, hang nak buat apa, kan? Tak tahu. Semua tu khiraat. Atas sikit, Perak. Perak lagi banyak khiraat. Kuala Kangsar. Ha, atas moh lah kita. Tu khiraat tu. Orang Kuala Kangsar. Atas sikit, Botak. Botak lagi lah. Kalau botak dia sebut apa? Botak. Ingatkan dua, rupanya tiga, dia kata. Tu. Kalau botak, dia sebut botak. Tapi kalau kota, hampa jangan ubah. Sagi orang kota, orang botak marah kan. Nampak tuan-tuan nak lena merapu. Kan? Tak boleh ceramah betul. Lena teruk betul hampa ni. Hampa ingat hampa yang besar. Aku pun besar, tak tak? Kan? Kalau botak, botak. Pernah tuan-tuan, orang botak datang ke Selangor. Dia pergi dekat masjid dekat Ulu Kelang tu. Rupanya imam tarawih tu baca khiraat. Hindahnya tuan-tuan, dia tak tahu. Imam tu baca, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Dia tak. Dia dengan member dia. Silap ni patut panjang. Ihdinazzirat. Tak betul ni. Alaihum. Terkejut dia. Silap ni. Kami datang ni masjid ni. Tak betul baca ni. Dia pun buat tak tahu. Lantak dia. Tiba-tiba imam baca khiraat. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Wallayli idha saja. Terus dia kalih kat member dia. Oi, orang kita. Rupanya khiraat. Dia tak tahu. Itu indahnya Quran. Tuan-tuan, Quran ni tak pernah jemu, tuan-tuan. Quran ni hebat kerana apa, tuan-tuan? Kalamullah. Kalau tuan-tuan tengok kan, saya sampai pukul 11 tu, lagi 9 minit lagi tak larat lah, tuan-tuan. Aduh. Tuan-tuan boleh ngangal. Kering air liur lah, tuan-tuan. Tuan-tuan tak angkat air. Saya musafir, boleh minum, tuan-tuan. No problem. Tuan-tuan tengok, Quran ini dia penuh dengan fakta. Penuh dengan sejarah. Pernah ditanya pada Nabi, wahai Muhammad, kamu ni kata Rasul, cuba cerita kepada aku anak muda yang tidur di dalam gua. Tuan-tuan tengok, bila ditanya macam tu, kan Ashabul Kahfi, Nabi senyap. Nabi tak cerita. Kalau saya lah tuan-tuan, terus saya cerita. Sebab mungkin akal. Tapi Nabi senyap.
Kalau Quran ni akal Nabi, tentulah apa yang dicerita semua puji Nabi. Semua puji. Kalau saya lah, kalau ceramah, semua saya puji. Saya takkan cerita tak elok saya. Tetapi kenapa turun surah Abasa? Kan Abasa? Abasa wa tawalla anja'ahul a'ma. Kenapa kamu berbuat masa muka dan kamu berpaling? Ketika nak datang Abdullah bin Ummu Maktum. Kan Abdullah bin Abi Ummu Maktum datang-datang nak masuk Islam, tuan-tuan. Nabi buat masa muka sebab Abdullah bin Ummu Maktum mata buta. Dia duk layan ni Abu Jahal, Abu Lahab, Umayyah bin Khalaf. Turun ayat tempelak Nabi. Tengok, ini nama Quran. Tak betul Muhammad, dengan engkau aku tempelak. Kalau ayat tu kalam Nabi, dia cerita yang baik. Ini yang kata mukjizat. Kemudian tuan-tuan, bila ditanya tentang pemuda kafi, Nabi senyap selama 15 hari. Sehingga ayat turun. Turun ayat fityatun amanu bi rabbihim wadithnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'a min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Pemuda-pemuda yang beriman kepada Allah, ketika mana mereka bangun di hadapan raja yang zalim, mereka berkata, Tuhan kami Tuhan langit dan bumi. Nabi boleh cerita selepas 15 hari apabila turun ayat surah Al-Kahfi. Kerana apa? Mukjizat. Sedangkan peristiwa tu dah berlaku 3,000 tahun. Tentang tengok. Hebat, kita baca tak faham. Dalam Al-Kahfi ada 5 cerita. Al-Kahfi ada cerita Nabi Musa, Nabi Khidir. Cerita tentang pemuda-pemuda. Allahumma salli Muhammad. Kemudian cerita tentang Nabi Musa. Musa saja, Musa Khidir. Cerita tentang Zulkarnain. Cerita tentang Ya'jud dan Ma'jud. Ni surah Al-Kahfi. Banyak orang baca tak faham. Macam mana Nabi boleh cerita 3,000 tahun? Ini semua ialah illa wahyu yuha, wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dicerita tentang Zulkarnain, Nabi boleh cerita. Cerita tentang Ya'jud Ma'jud, Nabi tunggu turun ayat Nabi cerita. Sebab apa? Wahyu. Nabi bila ditanya, tuan-tuan, kalau kita tengok dalam fakta sejarah, Quran ni kalau tuan-tuan kira, ni terbukti dengan sejarah, dengan matematik. Al-yaum, hari, tuan-tuan, disebut di dalam Quran 365 kali. Kalau tuan-tuan kira lah, al-yaum maksudnya hari, 365 kali. Rupanya setahun ada 365 hari. Dalam Quran juga disebut isna ashar, 12 syuhur bulan. Rupanya kita ada 12 bulan. Kalau kita baca dalam Quran disebut isna ashar syuhur, 12 bulan. Memang 12 bulan. Kemudian disebut lagi tabarakalladzi biyadil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata. Maut, mati dan hidup. Mati dan hidup disebut, tuan-tuan, mati 145 kali. Hidup 145 kali. Orang tak buat kajian lagi kenapa disebut 145. Tapi seimbang. Hidup dan mati ni kena seimbang. Cari hidup, cari mati. Maksud dia cari tentang dunia, kena cari juga tentang akhirat. Ni ada di kalangan kita umur 50. Ni pakai semi mata macam saya. Bang, ambil pengajaran. Dulu kita nampak semua. Sekarang dekat tak nampak dah. Maksud dia apa yang umur 50 pakai semi mata dekat tak nampak ni? Apa maksud dia? Maksud dia dunia ni tak ada dah bagi kamu. Faham tak? Yang kamu tengok jauh nampak tu akhirat carilah. Faham tak makcik? Ni, saya dah pakai dah ni. Dekat tak nampak dah. Maksud yang dekat tu dunia. Tinggallah. No, akhirat no. Tak dekat tak nampak dah. Maksudnya jangan pilih dunia dah. Ada di kalangan kita, dekat pun tak nampak, jauh pun tak nampak. Hak tu lagi teruk, tuan-tuan. Dia kata dunia pun tak payah, akhirat pun tak payah. Mampu ya? Ni mendukkan apa ni? Ni pengajaran semua ni. Tak nampak dah. Tengok ni apa, tak nampak dah. Tapi jauh nampak lah. Maksudnya dunia jangan cari banyak-banyak dah. Nak tinggal lah. You know? Ni tapi kita tak nampak. Ni Quran sebut ni. Akhirat 14. Apa nama dunia? Mati 145. Hidup 145. Kemudian disebut yaumul dun, fi dunia wal akhirah 145. Dunia 145, akhirat 145. Orang tak buat kajian ni kenapa disebut 145. Kemudian disebut lagi akhirat 115, dunia 115. Syaitan, syaitan disebut dalam Quran sebanyak 88 kali. Tapi malaikat juga disebut 88 kali seimbang. Tengok Quran, dalam bentuk digital pun
Hebat tuan-tuan. Quran sebut lagi har, panas, 4 kali. Wa bardan, sejuk, 4 kali. Panas dan sejuk, 4 kali Quran sebut. Kemudian disebut jaza, balasan. Khairul laisal jaza ila al-jannah, balasan syurga, balasan neraka. Balasan disebut 124 kali. Tapi balasan pun Allah ampun, disebut maghfirah. Maghfirah disebut 248 kali, 2 kali ganda. Maksudnya Allah balas kamu tapi Allah ampun lagi. 2 kali ganda Allah ampun. Disebut lagi usri. Usri ni susah. Susah disebut 12 kali dalam Quran. Tapi yusra, yusra ni senang. Senang disebut 36 kali. Allah bagi susah kat kita makcik satu aja. Tapi Allah bagi senang 3 kali. Kita Allah susahnya ustaz hidup ni gaji sikit. Allah bagi mata melihat tak syukur kah? Allah bagi telinga mendengar tak syukur kah? Allah bagi mulut boleh bercakap, boleh makan, boleh telan tak syukur kah? Allah bagi tangan boleh pegang tak syukur kah? Allah bagi perut boleh proses keluarkan najis, ambil vitamin untuk proses badan tak syukur kah? Allah beri kaki berjalan tak syukur kah? Allah bagi otak untuk berfikir tak syukur kah? Allah cuma bagi gaji sikit, hidup susah tak syukur. Allah kata aku sebut maghfirah 3 kali daripada jazak. Banyak orang tak tengok. Kemudian disebut imra'at. Imra'at ni isteri. Imra'at disebut kepada isteri Nabi Lut. Tetapi zauj disebut kepada isteri Nabi yang saleh, yang taat. Contohnya Nabi Adam disebut zauj walaupun dalam bahasa lelaki. Tapi Quran ni dia tak kira lelaki perempuan sama. Tapi lelaki perempuan yang tidak salihah disebut imra'at. Imra'ah. Siapa? Isteri Nabi Lut kan, dia mati dalam keadaan kufur, disebut imra'ah. Tetapi isteri Nabi Adam disebut apa? Ya ayyuhannasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha. Nampak disebut zawjaha. Wahai manusia bertakwalah kamu kepada Allah kerana kami jadikan kamu daripada satu Nabi Adam, dan daripada Adam ni kami jadikan akan isterinya Hawa. Isteri Nabi Adam taat disebut zauj. Macam mana Nabi boleh sebut? Nabi tahu kah? Ini bukan kalam Nabi, ini kalam Allah. Makcik, oh hebatnya. Lagi disebut, tuan-tuan tengok, walladhi ja'ala syamsa diya'a wa nura wal qamara nura. Kenapa disebut? Dan kami, dan dialah yang menjadikan matahari dia cahaya. Matahari disebut dia. Wal qamara nura, tapi bulan disebut nur. Tuan-tuan tengok. Matahari dia. Bulan nur, sedangkan cahaya sama. Rupanya ahli sains buat kajian, matahari dia itu ialah cahaya yang keluar sendiri. Tengok, Nabi macam mana boleh tahu? Matahari itu cahaya keluar sendiri. Tapi bulan ialah cahaya yang dipantulkan. Sebab tu disebut nur. Sebab tu bila kita doa untuk hati kita, kita doa apa? Allahumma ja'al qalbi nura. Tak pernah orang doa Allahumma ja'al qalbi dhiya'a. Nura maksud apa? Nur maksud dia kena terima cahaya. Cahaya ni kena akan pantul. Hati kita ni tuan-tuan, dia kena terima. Macam mana? Kena duduk majlis ilmu, tuan-tuan dapat cahaya. Majlis ilmu tu tuan-tuan kena keluarkan, cahaya dia akan keluar. Sebab tu disebut Allahumma ja'al qalbi nura, masuk hati dalam cahaya, kemudian cahaya ni pantul. Macam itulah tuan-tuan disebut bulan nur, tapi matahari dia. Macam mana Nabi bersebut ini kalam Allah Subhanahu wa taala? Disebut tentang binatang, dibetul sebut apa? Jamal, jamal unta. Tapi dalam Quran dia tak suruh kaji tentang jamal unta. Dia sebut apa? Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tuan-tuan tahu tak ibil? Ibil ialah anak unta. Kenapa dia suruh kaji anak unta, dia tak suruh kaji jamal? Kerana anak unta ni tuan-tuan, dia akan hisap ni susu mak dia sampai 2 tahun. Kalau mak mati, tuan-tuan tak disusukan, anak ni dia tak akan susu dengan ibu yang lain. Dia pun makan mati. Hebatnya ibil. Oh, dia akan setia pada mak. Oh, tuan-tuan, dia akan setia, dia boleh kenal tuan-tuan. Dia boleh kenal mak dia. Hebatnya tuan-tuan. Disebut ibil. Dan ibil ni dia tak ada ni, tak ada ni simpan apa? Simpan minyak. Tapi kalau jamal dia ada ni, ada ni. Dia boleh hidup selama 3 bulan tanpa minum air. Tapi ibil tak ada. Tapi dia sangat setia kepada mak dia. Tu ibil tu afala yanzuruna ilal ibil. Kemudian disebut tentang angkabut. Angkabut labah. Labah ni nak tunjuk jangan sombong. Dia buat sarang hebat tapi datang angin hancur. Tapi kalau kena lekat, mati dia akan makan sampai reput.
Itu labah. Kan? Ankabut. Labah-labah. Kemudian disebut enam. Enam apa? Semut. Semut, tuan-tuan, kalau kita dalam gelas ada semut, jangan minum. Kerana semut ni kalau ada di rumah, anak-anak takkan masuk. Tapi kalau ada anak-anak, semut lari. Tapi kalau ada semut, anak-anak tak masuk. Semut dalam gelas. Jangan minum. Kalau minum, hilang ingatan. Lupa-lupa. Sebab tu orang yang hafal Quran, ada semut, anak murid saya takkan minum. Saya tak pergi minum. Tapi makcik, alhamdulillah, air gula, semut banyak. Tapih. Alhamdulillah, bodoh 40 tahun. Tapih, tuan-tuan, ambil semut, buang. Tapih. Guna lagi. Bagi minum anak kita, suami kita. Tu yang suami datang lena. Rupanya bodoh minum air semut, tuan-tuan. Mengaji. Ni, jangan, tuan-tuan. Ada sebut enam. Ada disebut apa? An-nah. Nahal maksud apa? Lebah. Ni dalam Quran. Macam mana Nabi tahu ni? Sedangkan Nabi pun tak pernah tengok lebah. Kan? Sebab jarang ada, tuan-tuan. Lebah ni kena pergi dekat Yaman, ada. Dekat Mekah, tak ada lebah. Disebut apa lagi, tuan-tuan? Fil, gajah. Gajah di Mekah mana ada? Tapi ketika peristiwa Abraha serang, dicerita tentang fil, gajah. Hebat. Nabi tahu tak? Ini semua wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Disebut tentang apa lagi? Tentang Allah, burung tu yang datang ketika mana Nabi Sulaiman duk cari mana? Burung hud-hud. Tak ada burung hud-hud yang datang kepada Nabi, cerita tentang Puteri Balkis. Yang Puteri Balkis ni 4,000 tahun Nabi cerita. Nabi cerita kenapa? Wahyu, bukan perkataan Nabi. Tapi ada orang, tuan-tuan, dia tak percaya Quran. Bang, siapa kaji, tuan-tuan, tuan buka pintu hidayah. Sebab tu Yusuf Estes, seorang padri, tuan-tuan, dia kaji-kaji, dia masuk Islam. Padri. Kita baca Quran, tak tengok ugi kak. Sebab tu Ramadan ni, tolonglah bagi khatam Quran. Nama cik nak? Berapa lagi? Alhamdulillah ustaz, 30 lagi lah, tak habis. Tak baca lagi lah, baca lah Quran ni. No, habis Quran ni, Ramadan, sambung lagi. Saya nak urai banyak lagi, tuan-tuan. Jadi cukup dah setakat tu, tak larat dah pun. Nanti kita jumpa lagi lah. Banyak, tuan-tuan, kalau nak tutup Quran ni, hu, hebat, tuan-tuan. Jadi dua amal ni jadilah. Pertama, zikir jangan tinggal. Yang kedua, bacalah Quran. InsyaAllah, semoga kita berjumpa di hari raya yang akan sambut 8 hari lagi, insyaAllah. Bila jumpa hari raya, jangan lupa. Apa ucapan? Kan kita jumpa, kita kata apa? Hari raya sebut, kullu amin wa antum bi khair. Kalau jumpa orang, no? Orang jumpa, selama hari raya, kullu amin wa antum bi khair. Jangan. Mak raya, kosong-kosong. Bukan kosong-kosong. Kullu amin wa antum bi khair. Minta dua-dua ni baik. Dan jangan lupa, bila hari raya, tangan ni jangan simpan. Minta maaf pada semua. Sebab Allah dah ampun dosa kita macam fitrah. Fitrah maksud dia. Fitrah maksud dia kosong-kosong lah. Sebab tu bila kita bangun, disunatkan makan dulu. Di antaranya, ambillah sebiji kurma untuk makan. Untuk kembali kepada fitrah. Ingat lah, pagi-pagi tu, ambil kurma makan dulu, baru pergi solat. Untuk jadi fitrah, ambil. Ada di kalangan kita, dia kembali pada fitrah juga. Apa dia? Bukan dia ambil kurma, isap okok. Itu memang kuranjak nanti ya, tuan-tuan. Oh, buanglah Ramadan ni. Fatwa dah kata haram dah. Tinggallah kalau boleh. Tuan-tuan, kita dah umur 60 dah. Bila lagi nak buat benda yang baik? Kalau duk isap yang tu, tuan-tuan, tak ada manfaat lah. No, cik no? Ada tak? Kan? Isap ni ada manfaat. Mana ada apa? Tak ada apa pun. Tapi dia nak isap juga. Tak boleh kata. Ada orang kata, isap pokok ni makruh ke haram? Makruh. Saya tanya tuan-tuan lah, selalu dia buat analogi kan. Buah petai makruh. Buah petai makruh macam tak? Buah petai, kita makan. Cicah sampai belacan. Belacan makruh. Masuk dalam mulut. Bismillahirrahmanirrahim. Baca bismillah. Ada dah rokok. Makruh baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Tak ada lah. Kalau baca bismillah, gila babi nama dia. Babi pun tak baca macam tu, tuan-tuan. Berhentilah kembali pada fitrah. Tak mau buat dosa lah, insyaAllah. No? Kemudian jangan lupa memaafkan orang. Allah maaf kita kosong-kosong. Kita maafkan orang. Orang tak mau maafkan kita, lantak pi. Kita jumpa, makcik, saya ada silap, minta maaf. No, kalau boleh, jumpa orang yang paling tua dulu. Balik rumah mak ayah kita. Kalau tak ada mak ayah, cari guru-guru. Guru kita, orang yang tua pada kita dalam kampung taman ni. Cari yang tua. Minta apa? Sebab dia hidup lama. Kan saya kata kalau 10 dia dikias hari,
Dia 70, dia jamin syurga dah. Jadi jumpa dia dulu. Cik, minta maaf cik dah. Ha, insyaAllah. Jadi insyaAllah, selamat hari raya. Kulu amin antu bi khair. Jadi satu lagi tuan-tuan, kalau siapa nak bantu saya, saya bukan nak kutip derma. Ha, tapi, saya nak buat masjid dekat sekolah saya. Satu lot tu RM50. Saya makan budak tak ada susah hati lah. Sebab ada orang tuan-tuan 27 hari bulan, lori sampai lah beras. Beras, minyak masak, sangkuit. Saya tanya driver tu, 4 tahun dah, siapa hantar ni? Kami pun tak tahu. 4 tahun dah tanpa beli beras, minyak dan sangkuit. Orang yang hantar tak tahu. Alhamdulillah tuan-tuan, bab makan no problem. Saya nak buat surau tuan-tuan, tak cukup, banyak lagi lah. Kalau siapa nak, tulis, bolehlah wakaf. Satu lot RM50. Ada CJ tu tuan-tuan kena baca untuk wakaf. Kalau ada duit lah kan, tuan-tuan dapat gaji kan. Alhamdulillah tuan-tuan. Ataupun tuan-tuan nak bantu saya, ada produk lagi yang Ustaz Abdullah Khairi, yang apa, Asofa Gel tu, siapa yang pernah guna tahulah. Dan saya bawa juga tuan-tuan kuih raya yang ibu tunggal buat dekat kampung saya. Dia orang tak tahu nak buat apa, saya packing, bubuh jenama UAK. Jadi dapatkan kuih raya lah, siapa yang tak buat lagi. Ni kuih raya jenama UAK punya. Dan siapa yang tak ada baju raya lagi, jangan lupa dekat Bangi, dekat dengan Shah Alam, ada haki. Tahu tak haki? Jekyll, Jekyll. Ini jubah ni. Cantik tak? Jangan lupa dapatkan jubah ini. Ada ni, ni. Minggu ni tuan-tuan promosi, promosi. Harga separuh. Ni jubah yang saya pakai ni. Ada 10 warna jubah ni. Tapi syarat dia ikut badan saya lah. Tapi kalau puruk boroi, masuk dekat sini saja ya. Tak boleh pakai bawah. Dapatkan. Di Bangi ada. Di Jekyll, Jekyll. Haki, haki nama dia. Ini jubah Ustaz Abdullah Khairiyah. Jadi insyaAllah kita jumpa lagi. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.